Anugerah ni uh, sangat holistik. Okay? Dia bukan sumbangan secara pribadi, bukan PDP uh, tetapi kalau tengok rubrik dia ada research dan innovation. So saya rasa rakan uh, sekerja lah maknanya uh, yang team bersama-sama saya dalam research dan innovation sebab uh, benda tu tak boleh uh, buat seorang-seorang. Uh, so dia kena dalam kumpulan. So saya rasa mereka ni lah yang banyak menyokong dan uh, mendorong kita kan uh, bersama-sama lah uh, untuk perkembangan kerjaya yang uh, lebih baik lah. hai uh, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton uh, sembang santai polisi C uh, untuk episod uh, kali ini pastinya uh, menarik uh, kita nak bincangkan ataupun kita nak uh, berbual uh, iaitu Bersempena dengan Anugerah Akademia Politeknik dan College Community 2025 Atau ringkasnya AA Polisisi 2025 Dan kita bawakan hari ini aa, salah seorang penerima anugerah Bagi kategori-kategori yang akan saya aa, kongsikan aa, sekejap aa, sahaja lagi Baik, sebelum saya nak perkenalkan diri dulu Saya aa, Syamil Uh, dari Jabatan Pendidikan Politeknik dan College Community dan seterusnya saya perkenalkan teruslah uh, tetamu kita pada uh, episod kali ini iaitu Teknologis Dr Faraziah Binti Hassan Hasan merupakan Ketua Pusat Pengajian Asasi dari Politeknik Nilai. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam Cik Chameer. Oh, okay. okay, Dr. <laughs> sihat selamat eh? Selamat pagi, sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. sebab mm. Ilyah masa bermula kita nak apa rakaman ni kan? Uh -uh. Uh, kita macam <laughs> tak pasti panel kita berada di mana kan? <laughs> uh, jadi alhamdulillah uh, kita punya tetamu selamat uh, sampai selamat ke studio sampai. kita. Uh, hari ini baik doktor um doktor merupakan uh, antara penerima anugerah ya yeah, mm, seperti dengan okay. anugerah Akademia AA Policy C so mungkin doktor boleh ceritakan sikit apa sebenarnya uh, anugerah yang dah doktor rangkul di AA Policy C tersebut Baik, uh, Assalamualaikum dan selamat pagi. Pertama sekali, uh, terima kasih uh, kepada Encik Syamil dan tim di atas jemputan ini. Jadi uh, berkaitan berkenaan dengan Anugerah Akademia Polisisi tahun 2025, hmm. uh, saya merupakan penerima uh, Anugerah Pensyarah Cemerlang uh, bagi tahun inilah. Wow. Uh, begitulah direzekikan sebenarnya. Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ok hmm. Doktor. Uh, anugerah uh, pahlawan cemerlang eh mm, tadi betul eh? oh, okey baik Kejap lagi kita nak tahu mm. uh, macam okay. mana doktor boleh uh, dipilih kan dinobatkan anugerah mm. pahlawan cemerlang mm. apa sebenarnya sumbangan yang doktor berikan kepada uh, JPPKK ataupun kepada polisisilah uh, sehingga doktor uh, berjaya dinobatkan uh, anugerah tersebut Uh, tapi sebelum tu doktor kita nak kenal kenal dulu kan orang kata hmm. maka kenal uh, apa tak orang kata tak, tak kenal tak cinta. Maka tak cinta. <laughs> Baik. <laughs> okey doktor walaupun kita dah borak-borak tadi uh -huh. di had scene uh -huh. tapi yang uh -huh. ini eksklusif pula untuk penonton setia kita lah pada podcast ini. Ah uh, mungkin doktor boleh cerita dekat sikit latar belakang diri doktor kan uh, dan juga laluan kerjaya doktor sepanjang berada hmm. di uh, polisi sini. Baik, uh, hmm. okey uh, pertama sekali uh, saya memulakan pengamatan pada tahun 2005 okey um, saya berkhidmat bermula di Politeknik Ibrahim Sultan yang dahulunya dikenali sebagai Politeknik Johor Bahru Okay, kemudian kita uh, berpindahlah saya berpindah atas keperluan uh, keluarga okey uh, saya berpindah ke Politeknik Potdson kemudian um, saya cuti belajar Hadiah latihan persekutuan untuk menyambung pengajian ke peringkat PhD. So, balik daripada cuti belajar, saya uh, menyambung perkhidmatan di Politeknik Shah Alam. Kemudian uh, sekarang di Politeknik Nilai. Amin. So, dari segi uh, laluan kerjaya selain pada mengajar, um, saya banyak ditugaskan untuk... Um, Menguruskan akreditasi bermula daripada MQA mm -hmm. lebih kurang tahun 2010 lah dia dah mula kan. Mm -hmm. okay, akreditasi, kualiti, uh, uh, kemudian di Politeknik Nilai um, tanggungjawab dari segi pengurusan saya merupakan Uh, ketua Jabatan Kejuruteraan Mekanikal dan sekarang uh, selepas kenaikan grade uh, saya merupakan Ketua Pusat Pengajian Asasi di Politeknik Nilai. Itu mm -hmm. uh, serba sedikit lah uh, wow. pergerakan laluan kerjaya lah daripada mm -hmm. grade 41 sehingga mm -hmm. sekarang. Okay. 41 tu grade yang lama lah. Awal lah, lah permulaan ha. na, grade uh, DG41. Oh dulu. DG41. Ah, Okey baik uh, doktor. Uh, so uh, kita nak kita dah kenal tadi kan so, sudah hmm. dah cerita sikit lah tentang latar belakang diri doktor So sekarang ni kita nak uh, apa tanya pula tentang anugerah bersyarah cemerlang Yang dirangkul oleh Doktor Faraziah uh, Sempena dengan AA Polisisi yang berlangsung baru-baru ni lah uh, hmm. kalau anda yang belum uh, yang dah uh, apa tak tahu juga Uh, kita baru-baru ini telah berlangsung anugerah Akademia Politeknik dan College Community AA Polisisi uh, sekitar Oktober 2025 lah di SACC Shah Alam. Okey baik uh, doktor, kita nak tanya apa yang menjadi pendorong utama uh, untuk doktor terus berusaha dalam uh, apa ni untuk kecemerlangan dalam bidang uh, akademik ni doktor? Okey, uh, kita bercerita tentang anugerah pensyarah cemerlang yeah. tu eh. ya. Yeah. Uh, anugerah pensyarah cemerlang. So, keyword dia cemerlang lah cemerlang. kan. Pensyarah ni memang kita, uh, apabila kita dalam perkhidmatan, uh, saya memulakan kerjaya memang dah pensyarah kan. Hmm. So, apa itu cemerlang? Uh, dia um, dia uh, bukan... Plus, uh, bukan pencapaian untuk kerja satu hari lah hmm. uh, bukan sikit-sikit lah. So kalau ikutkan uh, perkhidmatan uh, 20 tahun plus lah saya kan. Okey uh, jadi um, pembangunan diri itu untuk sampai uh, ke tahap ini uh, mengambil masa lah mengikut uh, berdasarkan pengalaman dan sebagainya. Hmm. Jadi jadi um, ia meliputi banyak aspek sebenarnya Cik hmm. Syamil sebab kita pegang perkataan cemerlang tu apa yang membezakan kita dengan orang lain hmm, uh, di mana uh, pensyarah dengan kecemerlangan tu kita uh, perlu buat sesuatu yang lebihlah hmm. kalau ikutkan hmm. okey di mana uh, kesanggupan kita kesediaan kita uh, kita mengorbankan bukan sahaja masa hmm. tetapi wang ringgit hmm. Uh, untuk dari segi akademik, uh, contohnya uh, saya menyambung pengajian PhD kan, uh, so ianya memerlukan ketekunan, kesanggupan, kesediaan itu sebenarnya yang membawa um, perkembangan yang positif lah pembangunan diri kan, so um, tidak disangka kan um, adanya platform ini, so kita Mungkin kematangan kita dalam be, uh, bekerja lah kan. So hmm. melalui platform ni kita cuba kumpulkan yang terbaik uh, untuk memenuhi uh, rubrik uh, untuk memenuhi kriteria yang telah ditetapkan, ditetapkan. lah. Okay, uh, doktor uh, cerita tentang uh, kriteria kan. Hmm. So, mungkin uh, doktor boleh share sikit lah kan untuk penonton hmm. kita. Mungkin dari sekarang pesyarah juga uh -huh. yang nak mencuba untuk ha, posisi seterusnya betul -betul. di tahun-tahun seterusnya kan. So doktor bukak hmm. ada tips ke? atau rahsia. Uh, tips dengan rahsia dia. <laughs> sebenarnya um rubrik tu kita boleh uh, capai, uh, muat turunkan daripada Hai. laman web sebenarnya. Uh, so secara jujurnya memang uh, saya memohon secara teknikalnya kita memohon saya memohon mengikut uh, apa yang ada dalam rubrik tersebut. Okay. Contohnya uh, sumbangan hmm. um projek pelajar sebab kita pensyarah kan uh, PDP Okey, kemudian penyelidikan dan inovasi seterusnya penerbitan. Okey, cuma bilangan dan kuantitinya banyak. Dia bukan satu, dia lebih daripada itu. Jadi ianya mungkin mengambil tempoh, mengambil tempo lah, memerlukan tempoh. lah. Mungkin dua, dua ke tiga tahun, dua tahun kebelakang punya hasil kerja. Uh, so kita uh, secara tidak langsung sebenarnya kita kita dah buat benda tu kan. Hmm. So apabila kita melihat ada um, anugerah akademia ni so kita cubalah uh, kita dan kita lah. uh, mengambil peluang tu no. dan kita penuhi uh, kita beri yang terbaik hmm. yang terbaik yang kita ada. Ha hmm. itu uh, Kena, oh. uh, <laughs> itu mesti yang terbaik yang kita ada dalam uh. tempoh 2 ke 3 tahun macam tu mm -hmm. uh, So kita fulfill um, semaksimum yang boleh lah Kalau minta tujuh contohnya contribution uh, Kita bagi, kita berilah Kalau minta tiga item Kita beri tiga item So kita beri lebih lah sebenarnya mm. uh, Tak salah oh, kita uh, lebih. Uh, Kita kena beri lebih lah uh, Kita susun kan dan um, Kita kena Um, apa uh, kita dokumen tu kita kena uh, susun elok-eloklah untuk memudahkan juga mm -hmm. para panel kita uh, menyimak. Mm -hmm. Kemudian selebihnya adalah um, bila dah mem mungkinlah memenuhi kriteria tu saya tak pastilah di pihak urus setia sekretariat macam mana dia punya verification uh, dokumen mm -hmm. tetapi uh, selebihnya apabila terpilih untuk sesi temuduga itu um, antara kita dan panel lah. Mm -hmm. ah, macam mana cara kita, pembawaan kita sesi soal jawab dan sebagainya kan, mm. ah, cara kita memberikan jawapan dan sebagainya ah, itu ah, lain cerita lah hmm. uh, oh, kan? Maksudnya dia ada melibatkan beberapa stage lah ah, kata. Betul Daripada pengumpulan rubrik tu ah, ah, ah Dokumen tu kan Dokumen tu mm. Lepas tu kemudian ke next stage Interview lah ah, ah, Betul Dia ada peringkat-peringkat dia Kalau contribution kan kita ada Peringkat jabatan, kebangsaan Uh, apa, antarabangsa. Hmm. Uh, jadi yang terbaik yang kita ada tu kita beri. Hmm. Uh, kalau kita buat penyelidikan ada banyak contohnya. Yeah. So yang mana yang paling full cycle yang terbaik. Hmm. So kita beri yang itulah. Oh, uh. okay. So dari penilaian tu doktor maksudnya pencapaian bukanlah sahaja, kan? ha, Maksud, Kata, tahun yang semasa saja kan? Saya rasa secara logiknya um, bukan, uh, tak, uh, sebab dia terlalu banyak kan? Hmm. So ada benda yang mungkin uh, dua tahun, Sebelum ni hmm. uh, yang dalam tempoh 2 tahun lah yang terbaik tu kan eh, Latest lah kan hmm. uh, Itu yang ditetapkan ke ataupun doktor rasa uh, Doktor yang mengambil 2 um, tahun yang terbaik tu Ataupun memang dalam uh, pakturannya begitu doktor? Kita beri yang terbaik mesti yang paling terkini lah ya, Yang ah, sebaiknya sebenarnya ah, yang okay. terkini lah Ini cerita kecil ah. tapi dah lama ah, lah lah Lama <laughs> kan ah, macam putangkan. itulah Tapi mungkin yang lama tu ada uh, yang boleh membentuk Kecemerlangan uh. sekarang ni kerana uh. yang previous punya uh, uh. kan uh, Tapi uh. yang terbaik untuk dinilai tu sebab dia mengikut tahun kan 2025 mm. 25 contohnya kan okay. uh, So kita mestilah yang relatable dengan tahun lah Yang menghampiri mm. tahun Anugerah itu diadakan, uh, tu okay. yang terbaiklah. lah uh, So ada tips-tips mm. yang doktor dah bagilah kan uh, <laughs> <boleh>. <laughs> Calon-calon seterusnya ah, nanti jika ada okay. yang berminat okey doktor so uh, sebelum doktor isi rubrik tu kan mesti mm. ada seorang inspirasi ataupun mm -hmm. yang mendorong doktor macam oh uh, doktor telah tetapkan tak isi kan mm -hmm. uh, ni ada buka permohonan AA ni so macam mana doktor Masa, macam mana sebenarnya nak tergeraknya hati doktor nak mengisi rubrik tu masa um, ki, bila kita work hard untuk satu-satu benda tu kan uh, so bila kita tengok ada anugerah ni um, kita memang saya memang tengok rubrik lah mm -hmm. sebab kita juga um, berpengalaman sebagai panel mungkin di uh, bidang yang lain uh, so memang kal Memang kalau kita nak uh, buat sesuatu tu Mesti ada reference kan hmm. So benda pertama memang saya melihat kepada rubrik lah Adakah Bila kita tengok rubrik Adakah kita memenuhi rubrik tu Tak adalah syok sendiri kan <laughs> <laughs> Macam itulah uh, Jadi um, kalau ras kalau macam um, Yang mendorong itu untuk memohon lah uh -huh. Tetapi sebenarnya Yang membawa kita um, dalam bidang ini kan yang uh, yang mana uh, kita buat benda-benda uh, yang selain daripada perkara rutin ni saya rasa uh, bermula dengan macam dari segi uh, kehidupan dan kejaya. so hmm. macam uh, suami kan hmm. uh, arwah suami saya uh, memang seorang yang determin so uh, benda tu macam direct Uh, personality kita juga sebab mm -hmm. kita dah uh, apa rutin kita macam tu kan mm -hmm. so kita bukan uh, zone selesa untuk bekerja mengajar saja uh, mm -hmm. kita dah mindset macam tu sebab tu sampai satu tahap Uh, kita nak sambung belajar. Sampai satu tahap kita rasa nak buat professional sert macam tu yeah. kita nak mencuba apa peluang-peluang yang ada. Okey. Uh, kemudian sampai satu tahap mungkin kita nak try uh, professional technologies macam tu. Uh, so macam sekarang saya dalam proses untuk uh, jurutera professional pula. Ah uh, macam itulah. So um benda tu uh, dibentuk oleh uh, pasangan lah kan. Hmm um, kemudian uh, semasa uh, di politeknik nilai macam mantan uh, pengarah kita uh, Ustaz Wan dia suka uh, mencabar kita uh, masa tu saya ketua jabatan kan uh, right. macam buatlah sesuatu yang uh, di luar rutin katanya ha kan sebab mengajar dah uh, benda tu sampai bila, -bila pun uh, passion kita passion. mengajar so uh, apa yang membezakan kita dengan orang lain okay? dan um, seterusnya saya rasa apa hasil pada um, hari ini kan anugerah ni Anugerah ni uh, sangat holistik. Okay? Dia bukan sumbangan secara pribadi, bukan PDP. Uh, tetapi kalau tengok rubrik dia ada research dan innovation. So saya rasa rakan uh, sekerja lah, maknanya uh, yang team bersama-sama saya dalam research dan innovation. Sebab uh, benda tu tak boleh uh, buat seorang-seorang. Uh, so dia kena dalam. Kumpulan. So, saya rasa mereka ni lah yang banyak menyokong dan uh, mendorong kita kan uh, bersama-sama lah uh, untuk perkembangan kerjaya yang uh, lebih baik lah. Jadi nampak sifat doktor yang tak pernah putus asa kan? Ah, uh, cuba sesuatu. <laughs> ah, kan? cuba lah kita apa? Uh, mewarnai mewarnai. Ke, uh, kerjaya kita, <laughs> kita tu kan. Selain daripada kita mengajar. Yeah, uh, uh, uh. okay. so nampak lah dia mm. doktor betul bukanlah, betul kalau semata-mata masuk kelas masuk kelas, kelas, kelas nah, macam, kan. macam itulah a ha. cikgu pelajar saja kan hmm betul so mungkin doktor akan apa orang kata bila kita dah ada pencapaian tu adalah sesuatu yang kita nak kongsikan betul tak atau hmm. ataupun especially dekat pelajar kita doktor hmm, kan hmm, so hmm. mungkin mereka boleh nampak sendiri pensyarah hmm, ni bagaimana kan hmm. ha, ha, menginspirasi diharapkan yeah. dapat memberi inspirasi lah -inspirasi. kalau dengan pelajar tu saya suka kongsi macam ha. perjalanan um education yeah. kita nak terapkan um apa uh, belajar tu uh, berterusan kan pembelajaran mm -hmm. sepanjang hayat kepada pelajar so kita cerita uh, kita bermula dengan apa kemudian uh, kita berkahwin tapi kita masih ada apa minat untuk sambung belajar so benda tu berterusan mm -hmm. uh, jangan jangan uh, setakat itu sajalah so kita nak beri Ada semangat lah. ha beri beri semangat pada pelajar hmm. uh. okey baik doktor uh, okey tadi doktor dah cerita pasal rubrik kan siapa yang mendorong doktor semua uh, dan sebagainya so doktor dah cerita juga beberapa pencapaian kan mungkin hmm. doktor uh, nak cita, nak kongsikan juga dengan penonton juga dekat hmm. uh, sekarang hari ini uh, apa pencapaian ataupun projek yang doktor rasa oh, um, tak sangka boleh buat benda ni kan ataupun yang doktor tak boleh lupakan lah, projek tu. Hmm. Atau pencapaian yang doktor dah, dah pernah buat selama ni. Okay, um, kalau ikut kepada apa, dokumen kan, hmm. uh, projek um, research and innovation yang saya rasa core lah dalam pencapaian saya, kita ada buat um, integrated embedded uh, learning kit. Tim hmm. um, kita kan, um, di mana uh, learning kit tu kalau dulu kita loose item bawa kan rakan kita bila buat training kan kita bawa loose item ke tempat training hmm. tapi kita bangunkan uh, kit tersebut uh, maknanya hmm. complete all in one hmm. so boleh digunakan um, dengan membawa kit tu kita boleh gunakan sepenuhnya tanpa loose tanpa kita bawa loose item lah hmm. so complete set hmm. uh, dan mudah lah mobile lah so kita come out uh, that kit dengan uh, buku panduan. Ada modul lah. Uh, dan uh, kit tersebut saya rasa macam uh, sangat komplit. Maksud saya komplit cycle tu bermula kita start uh, merancang, kita melaksanakan. Kemudian kita uh, patternkan dan dia komplit lah dia punya apa pelaksanaannya. Hmm. so saya rasa dia banyak contribute lah. So kita dapat feedback yang baik lah dengan learning kit tersebut. Jadi kami uh, dalam proses untuk commercial lah selepas ni. Ah hmm. uh, hmm. macam itulah. Kandang, so, dalam proses untuk commercial. Hmm um, ada banyak sebenarnya um, apa research and innovation yang kita buat. So sebenarnya kita kena eh uh, pandai lah kan uh, maknanya uh, research uh, kadang kadang kita buat inovasi daripada inovasi tu jadi uh, paper kan kadang kita buat research plan kita plan research tu research tu memerlukan perancangan yang lengkap so daripada research tu kita boleh come out dengan produk inovasi daripada uh, research tu juga uh, ada penerbitan dan penulisan uh, so kita pelbagaikan sebenarnya tapi Uh, untuk melaksanakan semua tu kita memerlukan satu tim lah mengikut kepakaran masing-masing. Uh, sebab semakin lama uh, kita semakin kenal ke, dan mengenal diri kan kelebihan kita di mana. So begitu juga dengan ahli pasukan kita macam tim research uh, saya. So kami sebenarnya dah ada uh, kelebihan masing-masing, uh, kekuatan masing-masing. Uh, so bila kita bergabung dan kita boleh uh, menghasilkan satu research and product innovation lah. So learning kit tadi tu um, bagi doktor antara yang berjaya lah antaranya lah kan masih uh, banyak lagi lah adalah beberapa yang kita dah dah laksanakan so, macam sekarang uh, kita ada juga tim bersama kajian sosial dan sebagainya peluang tu ada uh, kita nak merebut dan memenuhi peluang yang diberikan tu itu satu cabaran lah uh, okay baik Uh, itu banyak lebar ah. dia doktor Mahazia. <laughs> Untuk uh, penonton kita hari ini kan. Hmm. Uh, tadi uh, memuli doktor macam malu-malu. Hmm. kita tak tahu nak. Kita <laughs> tak tahu apa, kan? cerita uh, kan. Macam, kan? macam nah, nak muli sebenarnya doktor kan. Ah sama nak. start tu, Ah uh, uh, tapi gini. bila, dah start, uh, kita <laughs> dah, dah lancar lah <laughs> kan. Okay, baik Doktor. Uh, Uh, kita dah habis rekod cerita tentang uh, anugerah tadi kan pesyarah mm -hmm. sebagai apa ni pesyarah cemerlang bagi tahu AA policy tahun 2025 ni lah Jadi doktor di pengakhirannya segmen kita ni doktor kita nak tahu jugaklah uh, mungkin doktor ada nak uh, ber, uh, titipkan pesanan kan nasihat kepada tenaga-tenaga pengajar muda pesyarah-pesyarah muda yang berada di Polisisi lah khususnya eh yang uh, apa orang kata sedang bertukus lumus doktor mm -mm. dalam menjadikan ataupun menghasilkan graduan yang orang kata holistik, holistik kan. Holistik ke arah TVET. eh. Ya betul. Mm -hmm. Kualiti graduan tu mestilah bermula daripada tenaga pengajarnya doktor mm -hmm. kan. Betul. Seseorang graduan tu dihasilkan, mm -hmm. khususnya di polisi sini lah. Okay, mm -hmm. mungkin doktor ada beberapa nasihat nak disampaikan Okey nasihat <laughs> um, saya pun bukan sempurna. Okey uh, kita ada turun naik dalam kerjaya dan kehidupan. Hmm. Saya pernah melalui apa titik terendah dalam hidup saya. Okey uh, tetapi kita move on dan um, kita bergeraklah ke depan kan. Kita kan uh, menuju ke hadapan kan. kita But tidak melihat ke belakang. Okey. Um, dalam perkhidmatan ni, um, lama kan tempoh perkhidmatan yang yeah. 30 tahun mungkin lebih kan Okay, um, so kepada... Macam saya dah 20 tahun plus, saya ada lebih kurang berbaki 10 tahun je lagi untuk hmm. servis ha, uh, macam tu kan <laughs> uh, Saya ambil 56 pensyen oh, Okay, uh, okay? Um, jadi kepada pensyarah, uh, mungkin pensyarah baru lah kan um, kita uh, dalam perkhidmatan ini kita kena uh, mengambil peluang yang ada. Kita bersama-sama uh, apa mengikut perubahan teknologi lah. Kita okay. bukan sekadar penonton je, hmm. kan? Kita pun kena jadi pelakon. Di mana kita pun buat benda tu. Hmm. Uh, sebab uh, tu sekali sekarang kan kita mengajar Gen Z kan, yeah. so caranya pun dah berubah. Okay. Uh, kemudian uh, macam saya katakan tadi uh, dalam karier ni uh, mungkin pesyarah kena mengambil peluang lah untuk mewarnai um, pengalaman dalam kerjaya, so kalau tengok kerjaya kita, uh, kaedah kenaikan pangkat pun uh, memang uh, melihat kepada sumbangan, penyelidikan, inovasi, penulisan tak lari uh, kan, tak lari, kan? Hmm. so kita kena lalui semua tu. Hmm. Uh, tetapi uh, ia bukan perkara yang mudah lah, saya percaya mungkin ada orang melihat saya mungkin sebab kerana saya doktorat, mungkin saya ada, ada pengalaman uh, research kan, tetapi dalam kerjaya kenaikan pangkat memang benda itu sediak ada, so kita kena Uh, bekerja dalam kumpulan atau ada mentor yang boleh bimbing kita lah uh, Dan kita kena mengambil peluang sekarang ni ada macam-macam kan Ada uh, grant kajian contohnya Ada uh, apa untuk reskilling upskilling kita ada professional cert uh, So kita kena ambil peluang tu lah untuk, uh, untuk apa Uh, menambah pengalaman dalam kerjaya. So kita bukan setakat uh, mengajar sahaja. Kalau mengajar pun sekarang uh, teknik pengajaran ada pelbagai. So kita upgrade benda-benda macam itulah. Ya, uh. doktor sekarang dengan AI semua so, kan? Ya, yeah, betul. Ha. Uh. So kena apa? Adapt. Kena <laughs> adapt a uh, dan. dan kita kena sesuaikan. Ha, uh, uh, okay. okay. Baik. Uh, saya kira itu saja untuk uh, kita punya uh, episod AA hmm. uh, episod sembang santai uh, kali ini uh, kita bawakan kepada anda uh, figura teknologis Dr Farazia Hasan uh, Ketua Pusat Pengajian Asasi dari Politeknik Nilai. Terima kasih kepada okay. okay. Doktor. Sekali terima lagi. Terima kasih juga atas, atas jemputan. Kesempatan. Uh, terima kasih uh, kerana <laughs> dijemput <laughs> menjemput kita uh, yeah. okay, so kita bolehlah kongsi sikit serba sedikit kan Betul betul hmm. tapi kita tak nak Dr serik lah mungkin lepas ni uh, ada jemputan lain insya kan Insyaallah boleh uh, Insyaallah kita akan uh, terus bersiaran dengan doktor selepas Baik. ini ya. Alright saya saya kira itu saja untuk uh, episod kali ini bersama dengan Dr uh, Teknologi Dr Farazia Hassan uh, kita jumpa ada uh, di episod yang seterusnya uh, nanti sekian saja Gracias.